thank you for trusting on them. Thank you very much. Alright. Okay. And actually, all of this crazy thing will not happen without the permission of the okay. Tomorrow is a big day, so we will try to do the briefing short and sweet. Because cuci kasut.
Subang eh. Where's Karoh Point? Mak dia. Mak dia video video. Dah pelepasan mak bapak. Under age. Budak-budak kecil. Subang. Ha? Tak ada air bang. Bodoh. Tak ada subjek. Jalan je. Video. Nak tengok lecak je tu. Ni lagi. Ni camp lagi. Yang pukul 1 tu. Pukul 1 sini. Oh sini eh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampai ke arah sini pukul 1 je. 1 4 1. Bang nombor 1. Balik boleh rehat. Tak ada kamera.
Okey. Hey. Ya Allah. Oi, jangan jangan. Oh. Go go go. Video video go go. Sikit jam saja. Ha. Okey ah. Okey. Ya. Go go go. Sikit lagi. Okay, go. Hey, you want one? Settle lah pula. Aduh lambat ah. Thank you. Mata kat mana? Dah kira lagi. Kita kat ni lah. Back. Jalan terus boleh. Tak ada back. Ha? Apa? Jangan hilang. Ustaz apa kan? Ha? Aku dah lama dah setelah 8 tahun. Kat bawah lah. Aku tak tahu dia lepas ke tak yang pukul 11 tu. Come on, tank. Huh? Wrong one. Camera. Huh? Video, video. Come on, Rin. Bong. Bong, sikit lagi. Motor ni tadi. Ha, tapi naik pelan-pelan lah. Sampai ya. Dekat je. Oh. Eh.
semua orang pakai redah je. Video. Video jelah hati aku. Apa? Snack. Sekarang berada di CP Camco tengah menikmati hidangan yang disediakan. Sedap. Sedap. Ini untuk Hana tau. Untuk Kak Hana. Doktor sejuk, doktor sejuk, doktor sejuk, doktor sejuk. Bukan doktor ni sepatut kat atas ke? Kita kena rescue. Okay, tu yang semalam bertubi-tubi kat atas menjawab tu. Dia macam ni apa kita pun kita dah lepas kira dah sekali. Dapat lah 4-3-7 kat atas. Kita nak pergi kan kita nak boleh orang kat kubang tu. Ha. Bisa ada yang kau lepas ni pukul apa semalam? Jawapan. Ha? Jawapan. Lepas sini pukul 11. Ha, kami sampai sini pukul 20. Kita buat apa? Masa semua orang ini air. Medik kena buka pelai. Sampai start line kan? Sikit lagi. Content 24% and to learn more.